Assalamualaikum warahmatullahi ala man la ba'dahu amma ba'd Dua lagi kategori yang berkait tentang hadis Da'if aa, Ataupun isu gugurnya peribad pada sanat Iaitu Tadlis atau hadis al-hadis ada al mudallas Dengan Seterusnya, Al-Hadith, Al-Mursal Khafi. Mursal Khafi. Mudallas dengan Mursal Khafi. Dua-dua ni istilah. Apa pun, aa, Mudallas ni asal perkataan ni daripada Tadlis. Ha, ada ustaz-ustaz yang sebut, hari ni ada masalah sikit sebab ada berlaku Tadlis. Tadlis dalam bahasa Arab, dia macam, aa, benda tu jelas tapi macam, digelapkan menyebabkan orang jadi tak nampak real okay, sama ada disebabkan ada dia cover dia tutup dengan benda-benda lain jadi antara antara digunakan dari sudut bahasa apabila se seorang penjual menutup kekurangan pada barang jualan dia okay, jadi orang nampak yang elok je part tak, part tak elok tak nampak Okay, jual buah so bahagian yang tak elok tak nampak dia tutup atau buah buahan yang tak elok pergi sorok kat bawah yang cantik dia tak kat atas so tu antara bentuk tadlis macam tipu jugalah okay, macam tipu juga so uh, bila bincang tentang hadis tadlis so kenapa dia anggap macam gugur sebab apa? sebab pada sanat kita masih nampak macam orang ni memang ambil A memang ambil dua-dua B So memang B cikgu A Tapi ada keadaan-keadaan tu Sebenarnya dia tak tang kelas Tapi dia claim dia cakap ambil daripada B juga Untuk hadis tertentu So ni antara bentuk-bentuk yang dipanggil tadlis Okay, bentuk-bentuk yang dipanggil tadlis Dan dia akan sebutkan sekarang ni Beberapa jenis Beberapa jenis uh, kalau ikut buku ni dia letakkan tiga jenis sebab ada sebahagian buku-buku yang lain dia bahagikan dengan bahagian yang agak berbeza tadi yang pertama jenisnya Okay Jenis dipanggil Tadlis Isnad Tadlis Isnad Atau Sanad So Tadlis ni berlaku pada Sanad Semua ni berlaku pada Sanad Tapi dia punya maksud dia macam mana Okay Kalau Kita ambil contoh yang sama Okay Kita ambil contoh yang sama Dalam saya Bukhari tadi Alamak oh, Saya dah delete ke Okay, sunnah.com Ingat ini ni contoh saja tau So, bayangan dia Sekarang ni kita ada, kalau nak conteng pun boleh kat kertas Maknanya dia letak nama uh, Humaidi kat bawah Sufian, eh Bukhari dulu Bukhari, Humaidi Lepas tu Sufian kat atas Lepas tu Uh, Yahya lepas tu Muhammad Ibnu Ibrahim At-Taimi. Tulis At-Taimi saja pun tak apa. So apa yang berlaku pada dalam tadlis isnad ni? Kita ambil contoh sekarang ni dalam sanad ni kita tahu Sufyan ambil daripada Yahya. Sufyan memang ambil daripada Yahya. Dan bila kita check latar belakang, latar belakang uh, uh, Sufyan ni memang kita nampak dia memang register dia, ataupun dia pernah ambil subjek daripada Yahya. Okey, dia pernah ambil subjek daripada Yahya. Tapi macam saya sebut contoh tadi tu salah satu kelas yang riwayat hadis ni sebenarnya dia tak datang kelas tu. So kalau dia tak datang kelas, so, maknanya dia dapat ke hadis tu? Tak dapat hadis tu. Dia boleh tak nak dapat ke hadis tu? Dia boleh ambil daripada kelas dia. Dia boleh ambil daripada kelas dia. So kalau dia nak ambil daripada kelasmik dia, dia kena sepatutnya masukkan nama sanat tersebut nama kelasmik tu. Jadilah sanat dia panjang. Okey, sebabkan dia terpaksa tambah kelasmik, okey letaklah nama kelas, uh, kalau kat sini Sufian ambil daripada Yahya, lepas tu cakap Sufian ambil daripada daripada uh, Khalid daripada Yahya. Ah uh, Sufian ambil daripada Abu Talha daripada Yahya. So Abu Talha kelasmik Sufian, tapi pasal kelas tu Sufian tak datang, so dia ambil daripada Abu Talha dan sepatutnya dalam sanad kena ada nama Abu Talha. Tapi alang-alang orang tahu aku memang belajar daripada Yahya pun. Ha, di gambaran macam tu. Orang tahu aku memang belajar daripada Yahya pun. Buang je lah nama Abu Talha ni. So orang tak akan ragu-ragu sebab apa? Sebab dia memang belajar daripada daripada Yahya. So orang lain yang boleh jadi sama kelas dengan dia ke ulama-ulama jarah takdil punya kerja ni. Ulama Al-Jana tadi dia tahu, dia orang tahu, dia orang detect dan yang dalam kelas tu bukan dia seorang. Jadi orang tahu kelas ni dia tak datang. Jadi orang dapat detect yang sebenarnya kat sini dia buat tadlis. Tapi dia tak cakap dekat sanad yang dia dia sebut guna perkataan haddathana iaitu aku dengar direct. Dia tak sebut. Dia akan gunakan perkataan-perkataan yang menyebabkan nampak macam dengar direct tapi nampak macam tak dengar direct punya iaitu guna perkataan an atau anna atau qala atau zakara bila cakap macam tu saja dia tak menunjukkan tak memberikan indikasi yang dia dengar direct jadi orang boleh jadi sangka baik dengan dia sebenarnya dia ambil pada orang lain atau orang boleh sangka baik dengan dia memang dia dengar okey so jadilah kat sini berlaku namanya tadlis isnad Uh, unik sikit dan dan dia dia lebih detail berbanding yang lain-lain. Dia lebih detail. Maknanya sebab apa? Sebab kes ni maknanya ada orang dapat detect beberapa orang dok buat benda yang sama. Orang dah check sebenarnya dia ni dalam kes hadi ni dia tak dengar. So sebenarnya dia ambil daripada orang lain. Tapi orang lain tu dia tak sorok, dia tak sebutkan. Dia tak sebutkan. Okay. So kenapa dia buat macam tu? Uh, ada pelbagai sebab. Uh, saja pun boleh. Ah, ini macam mana ikut suka macam kes sebuah Bukhari tadi so ada kes kes ulama lain memang saja dia tak sebut nama dua tiga orang nama cikgu dia lepas tu dia lompat terus ke atas dia cakap ke atas tu bila tanya time-time lain boleh begitu. Oh ya, yeah, aku ambil sebenarnya daripada D ni daripada, daripada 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 D daripada E. pasal dia pergi sebut. Itu tadlis isnad. Tadlis isnad. Kedua, kedua dia panggil tadlis taswiyah t a s w i a h kalau nak tu arab dia ta sin waw ya ta tadlis taswiyah perkataan taswiyah ni asalnya maksudnya macam sama dia menyamakan status periwayat-periwayat uh, kalau dekat letak nama tadi macam pening ambil a b c d lah A ambil daripada B Ambil daripada C Ambil daripada D Ambil daripada E Contoh eh. A, B, C, D, E Ada berapa periwayat? Ada berapa periwayat? 5 So 5 periwayat ni Kita tengok yang bawah sekali Contoh A Kita anggap lah A sekarang ni yang buat hal A buat hal sebab apa? Sebab bila dia ambil riwayat ni Sanat ni B sikoh Okay D sikoh E sikoh tapi E eh, tapi C Daif Ada satu daif Tak cantik lah So nak cantik kan Buang nama si Dia boleh buat macam tu Dia berani buat macam tu Sebab dia tahu B ni Memang pernah belajar daripada E juga Memang pernah belajar daripada E Maknanya C B dalam sanat ni Sebenarnya kes ni ada B ambil daripada C daripada D Tapi dia buang nama C Sebab dia tak F nak jadikan semua cantik, sikor Dalam keadaan orang tak keliru Orang tak salah sangka Sebabkan apa? Sebab bila orang cek latar belakang B memang benar belajar daripada D Boleh nampak ke? Ini <laughs> okay. tak main conteng ni eh? Main-main tangan je ni Kau, Kalau nak conteng, conteng kat getah ni masing-masing Nampak tak ah, poinnya? Eh? Jadi hilangnya C daripada sanat ini Menyebabkan orang tak perasan yang ditipu orang tak perasan ditipu sebab orang tahu B memang belajar daripada E juga tapi kelas lain bukan sanad ni isunya bukan sanad hadis ni sebab belajar sanad banyak jadi dia orang bukan belajar ambil satu share di satu hadis je hadis macam-macam tapi ke hadis ni A yang buat hal dia pergi buang nak jadikan sama taraf semua orang kat dalam tu okey sebab apa kalau kalau orang dapat tahu hadis dia ada sanad yang sahih atau sanad yang siqah semua Orang nak datang jumpa dia, jadi tak belajar dengan dia Aku dengar cerita kau ada sanad yang bagus kan Boleh tak aku buat? Ada, ada, ada. Ha. So Buanglah nama-nama periuk-periuk yang problem-problem ni So ini tadlis Ini bentuk tadlis juga Tadlis yang ketiga Dia panggil tadlis al-syuyukh s y u y u k h Syuyukh, daripada syekh Syekh maksudnya Guru, cikgu Ha, maknanya periwayat yang di atasnya yang diambil hadis daripada syair tersebut. Kes tadi syuh ni membuatkan orang keliru ingatkan dia ada banyak syekh tapi sebenarnya dia seorang je. Macam mana tu? Contohnya A ambil daripada B dan A ambil banyak hadis daripada B. Tapi kalau nanti dekat semua sanat, semua nama sama je, sebagai orang ingat aku ni tak sok dengan cikgu ni. So, dia adjust nama cikgu ni dengan nama-nama lain dia. Perasan tak kalau nama-nama ulama-ulama dulu nama panjang-panjang kan? So ada kunyah lah, pasal ada nama dia bin apa panjang-panjang, pasal ada al, al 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 semua tu kan? Ha. so dekat sanad dia ambil contoh ada lima hadis ke? Okey, lima sanad yang berbeza. So sanad pertama sebenarnya orang yang sama tapi dia tak kunyah Abu Muhammad. Sanad kedua dia tak nama betul. Sekian-sekian Sanat ketiga dia letak lakab sanat, sanat keempat dia letak benda lain Dia tak benda lain Jadi orang ingat Nampak macam dia ada banyak cikgu Padahal merujuk pada orang yang Sama Okay So dia menyebabkan orang keliru Sebab tu dia jadi tadlis Okay So uh, Kalau kes tadlis uh, Tadlis syuyuh dengan tadlis tasuyah Yang ni hadis dia lemah Tadi isnad bergantung kepada keadaan. Okey. Sebab tu dalam isu tadlis ni Imam Ibnu Hajar dia pergi senaraikan periwayat-periwayat yang dituduh melakukan tadlis kemudian membahagikan mereka kepada lima kategori. Kepada lima kategori. Sebab apa? Sebab kita tak dapat nak bermudah mengatakan asalkan dia buat tadlis terus kita tolak. So ada yang buat tadlis tapi justified. Maknanya kita accept, kita boleh terima. Dia buat tu bukan bukan nak nak rosakkan hadis ke apa. Dan memang pada waktu tersebut ataupun orang-orang yang buat tadlis yang okey ni, pada waktu tersebut benda ni normal. Dianggap normal bagi dia orang. Okay? Tidak mencacatkan atau merosakkan hadis. Adapun kategori-kategori lain, ditolak. So, lima kategori ni kita nak sentuh sikit. Okay, lima kategori ni sentuh sikit. Saya buat kalau kita letaklah A, B, C, D, E okay. A dengan B Diterima okay. A dengan B diterima Kalau tak nampak je nama periwayat ni Lepas uh, Dia sebenarnya kategori A, kategori B So tadi sederak Dia orang buat macam mana sekalipun Kita terima hadir tu Tak ada masalah okay. Ketiga Diterima kalau dia sebut dalam sanat yang lain Dia memang ambil direct Dia dengar direct pada orang tersebut Maknanya dia tak main buat kita ragu-ragu guna perkataan Ainun, Ain an". Okay, dia tak buat kita ragu-ragu Dekat sini sanat ni dia buat kita ragu-ragu Check-check kat sanat lain Oh, dia sebut lah Dia sebut memang dia ambil direct Okay Jadi ni kategori ketiga, ketiga dan empat kelima Kita tolak Empat lima kita tolak So, Uh, yang kategori pertama kalau detail kan dia sebut kat sini inilah orang-orang yang tidak dis, maknanya sekali-sekala saja orang tuduh dia orang buat tadlis. Okey, nak ringkasan mungkin hanya dituduh tadlis pada uh, beberapa keadaan. Okey, dituduh tadlis dalam beberapa keadaan sahaja. Jadi makna apa? Maknanya dia bukanlah popular melakukan tadlis atau selalu melakukan tadlis. Kedua Kedua uh, Man ihtamal al-a'imatu tadlisahum Maknanya Ada kemungkinan mereka melakukan tadlis Tapi dia punya dia punya level jarang dia tu tak semacam jarangnya level pertama. Maknanya lebih sikit. Okay. So, dia bagi tahu kat sini wa akhrajlahum fi sahihi dan mereka diriwayatkan ataupun uh, mereka direkodkan dalam riwayat-riwayat yang sahih uh, dan sangat sikit buat tadlis sama juga Ambil secara umum macam tu pun tak apa. Okey uh, ketiga ketiga banyak buat tadlis banyak buat tadlis tapi ulama-ulama berbeza pandangan sama ada nak terima atau tolak mereka secara mutlak okey mereka banyak yang ke kategori ketiga banyak melakukan tadlis tetapi ulama ber berbeza pandangan sama ada nak terima atau tolak secara mutlak solution untuk diorang kalau diorang sebut secara jelas diorang dengar kita terima bila diorang orang tak sebut dengan jelas dia orang dengar kita tolak okey atau kita KIV kan keempat kategori keempat memang banyak buat tadlis dan tak dan mereka maknanya tidak dinilai sebagai periwayat yang kita boleh macam nak ayat nak suai yang pendek lah. tak boleh diterima lah sebenarnya Okay, periwayat ini tak boleh terima kecuali memang diorang sebut, diorang dengar direct. Diorang dengar secara langsung. Faham ke isu dengar secara langsung dengan tak secara langsung ni? Isu lafaz perkataan yang diorang pakai ni isu perkataan je. Okay, kalau dia orang sebut uh, hadas ana samit tu ke apa semua makna kita tahu memang ani dia dengar darat. Tapi bila sebut an daripada saja jadi kita tak pasti. Okey. Dan yang kelima, kelima dia bukan setakat kena tuduh tadlis sahaja. Dia punya tuduhan lemahnya dia dengan didampingkan dengan masalah lain. Dia tadlis dan dia hafalan lemah. Dia tadlis dan dia pembohong. Dia melakukan tadlis dan dia uh, apa ni? Dia dia, dia nyanyuk, dia ikhtilat di hujung usia dia dan seumpamanya. Maknanya bukan semata-mata tadlis. Jadi ini kategori yang paling rendah sekali dan empat kelima kita dah bagi tahu tadi kita tak kita tak ambil riwayat-riwayat dia orang. Okey. So inilah cerita pasal tadlis secara ringkas atau umum nak bagi gambaran. Dan antara kitab-kitab yang penting dalam bab tadlis ini yang menjadi rujukan adalah Asma al-Mudallisin daripada Al-Alla'i Qasidatu fil Qasidatu fil Mudallisin li li Imam Syihabuddin sh Al-Maqdisi At-Tabiyin fi Asma'il Mudallisin dan Ibnu Hajar punya yang penting tadi ta'rif Ta ahli taqdis bi al mawsufina bi tadlis. Okey dan kemudian mursal khafi. Oh sebelum tu kat sini Prof Abdullah dia pergi tiba-tiba cerita sikit pasal isu an tadi tu. An anna okey dia ada istilah. Kalau yang mana riwayat ada an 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 dipanggil mu'an an. an. <laughs> Nama dia. Okay. Kalau yang Anna, Anna, Anna Abu Hurairah taqala Anna, Anna, Anna So dia panggil al, annan. al annan. So ni tak ada masalah Dia mak bagi tahu Memang biasa je Ada dah Bukhari dan Muslim pun Dan bukanlah satu kesalahan Sebenarnya dia nak guna perkataan tu okay. Kalau ada sekor Maksudnya kita tahu memang dia jumpa okay. Cuma bila dia dituduh tadi saja yang kita nak kena Extra careful Ataupun nak kena periksa betul-betul dia ni sebenarnya kategori mana satu Dan dia buat tadi kat sini Yang bermasalah ke Ataupun yang biasa-biasa je Okey, Dan barulah kita masuk isu Mursal Khafi Mursal Khafi Kadang-kadang saya susah lah Nak macam bab-bab yang Yang doa ah ni Sebab apa? Sebab nak relate dia Pak susah <laughs> nak bagi relate dia nak nampak kan sebab kalau kita buka Bukhari ke Muslim okey dah saya kan kalau buka Abu Daud ke buka At-Tirmizi ke dia sebut ke yang ni mursal khafi dia sebut ke yang ni ni uh, ada uh, tadlis ke apa ada bahagian dia sebut ada yang bayangkannya tak sebut apa-apa pun so yang kita tahu ulama hadis dah pergi tak situ contohnya kalau kita nak buka kitab-kitab hadis ni yang dinilai oleh Al-Albani contohnya dia terus sebut hadis dhaif tu je dia bukan bagi tahu kan uh, detail dia Okay. Dia bagi tu detail kat tempat-tempat lain. Tapi buku-buku yang umum-umum semua orang duk beli ni tak ada sebut detail-detail dia sebab apa. Okay. Jadilah usaha yang kita nampakkan ni supaya semata-mata kita ada catatan dan kita ada pendedahan. Okay. Perkataan-perkataan tu bila disebutkan lagi boleh jadi dia trigger balik kita punya ingatan pembincangan ni. So, Mursal Khafi, dia ada kaitan dengan Mursal. Mursal tadi, ha, boleh recall balik. Mursal tadi, Isyabul Mursal Putus Dekat Muallab ke awal Mursal ke akhir Ok Tapi ni Mursal Khafi Dia tak ada Dia dia terlepas tu dia sudut bahasa dia Dia terlepas juga Terputus juga Ok Tapi ni tak ada cerita awal ke akhir Tak ada kena-mengena lah Khafi maknanya bila Khafi tu maksud dia Dia tersembunyi jadi perkataan mursal kat sini ni seolah-olah dia macam nak bagi tu terputus secara tersembunyi. Tu je. Tapi terputus ni sembunyi sebab apa? Sebab dua keadaan. Sama ada uh, ambil periwayat A ambil daripada B. A ambil daripada B dalam keadaan diorang tak sezaman dan tak setempat bukan satu batch dan tak pernah pun maknanya seorang tinggal Kelantan seorang tinggal KL tak pernah pun yang Kelantan tu pergi KL tiba-tiba claim cakap ambil daripada B kat KL okay, macam mana kau boleh cakap kau boleh ambil daripada B sedangkan KL kau tak pernah sampai ada kot kan ada kan orang Kelantan tak pernah sampai KL contoh lah macam tu orang oh, kampung ke malah nak pergi sok mau duduk Kelantan je so, jadi bila ada style macam tu so kita tahu kat sini ada berlaku sanad tu terputus. Okey. So itu kalau dalam keadaan apatah lagi dalam keadaan dia orang tak sezaman. Eh sorry sorry sorry. Dia sezaman tapi tak jumpa. Okey yang tadi betul. Maknanya sezaman tapi tak jumpa. Kedua, keadaan kedua sezaman jumpa tapi sebenarnya tak ambil apa-apa riwayat pun daripada dia. Macam kita jumpa lah mana-mana ustaz ke kat tepi jalan kan Jumpa ustaz kat lain clear ke apa semua Tapi tak pernah pernah datang baik tu salam <laughs> ha. Mana apa? Mana tak pernah dengar kuliah kat sini Tak pernah dengar kuliah Tapi terbukti dia pernah jumpa Tapi jumpa tadi tu bukan datang kuliah Jumpa tadi tu bukan ambil hadis Jumpa kan sebab-sebab yang lain, lain Jadi biografi diorang ni Ingat ya, semua benda ni sebenarnya macam mana dia orang tahu jumpa ke tak jumpa ke sebabkan ada orang buat diary untuk dia orang Jadi ada rekod-rekod sejarah Yang, yang meletakkan butiran-butiran uh, Dia ni pernah pergi sekolah kat sini Dia ni belajar dengan dia ni Dia ni pernah masuk tempat ni Dia pernah bersafir kat sana Dia hafal hadis banyak sekian dan seumpamanya So ini benda yang berlaku di sekeliling dia orang Zaman periwayatan Di zaman periwayatan Jadilah semua orang jadi mata-mata pada orang lain. Semua orang jaga tepi kain orang lain. Okay? Dah kau terlibat dengan hadis, jaga-jaga. Orang akan rekod apa yang kau buat. Okay? Jadilah sebab tu ada orang tahu dia ni sekor, dia ni hafalan problem ke apa semua. Sebab tu semua ni tak dianggap mengumpat. Okay? Walaupun Zahir dia nampak mengumpat. Sebab apa? Sebab dia orang tengah nak menilai untuk nak jaga hadis. Untuk jaga hadis. So, jadilah sama macam kes ni. Macam mana dia tahu jumpa sebab dia orang check. Sebab kita tahu tempat dia, dia pernah pergi kat mana je. Dia pernah masuk negeri ni bila? Keluar bila? Okay. So jadilah kes kedua ni jumpa. Dan, dan Tapi dia tak pernah ambil riwayat hadir pun daripada orang tersebut. Okay. So ini dua-dua kereta keadaan ini panggil mursal khafi sebab tu dia tersembunyi sebab apa satu dia orang sezaman menyebabkan apa orang boleh ingatkan dia orang memang jumpa Okay, tapi cek-cek tak jumpa pun Atau boleh jadi Nampak pula jumpa Nampak sezaman Dan memang terbukti orang jumpa Tapi tak pernah ambil hadis pun Daripada B A dengan B tadi kan Macam mana cara tahu Semua ni daripada awal Sampai sekarang Tak ada cara lain Kecuali Melalui Pengetahuan tentang Latar belakang ni Biografi periwayat Dia panggil tarikh Tarikh ni kalau Bahasa standard Dia panggil sejarah Okey Tapi tarikh kalau untuk zaman-zaman periwayatan maksudnya latar belakang biografi periwayat. Okey, makna tarikh ni seolah macam dia orang punya biografi detail, so sirah uh, apa ni uh, perjalanan kehidupan dia, dia asal mana, nama penuh dia siapa, siapa cikgu-cikgu dia, siapa anak murid dia, semua ni direkodkan. Okey. Uh, cara kedua macam mana tahu bila bila periwayat tu sendiri yang mengaku. Pun ada juga kes dia dia mengaku eh aku tak pernah jumpa pun dia ataupun dia mengaku dalam keadaan indirectly secara tidak langsung pergi tanya uh, kat dia kau ambil daripada dia eh ha uh, kau pernah kau pernah masuk tempat ni tak tak pernah so macam ni kau tahu kau, kau, kau pernah ambil daripada dia oh dia pun tak tahu orang sebenarnya tak pernah keluar dari tempat tu contoh yang pernah saya sebut juga sebelum ni iaitu kes Imam Malik, lah So ada orang pergi claim cakap uh, Pernah jumpa Imam Malik ambil riwayat daripada dia dekat Mesir Dekat Mesir So orang pun jadi tiba dia balik Engkau ajak bila, bila masa bila Imam Malik pernah keluar daripada Madinah Imam, Madi, Imam Malik majoriti umur dia di Madinah Tak keluar ke tempat lain kecuali haji ke Mekah Jadilah kita dapat detect Orang tipu bila orang yang claim Kata Imam Malik sebut sekian-sekian-sekian Di tempat-tempat lain selain daripada Madinah So inilah masalah khafi mursal khafi okey dan uh, enam kategori ni kita dah sebutkan tadi semuanya dianggap yang empat yang awal dianggap dhaif yang ringan yang dua ni bergantung pada keadaan dia boleh jadi ringan boleh jadi berat okey contoh tadlis lah tadi boleh jadi dia sebenarnya ringan sebabkan apa? sebabkan Sebab dia bukan nak tipu dan sebenarnya dia buktikan sebenarnya dia bersanad uh, dia bersambung Habis cerita ni, yang ni maknanya tak ada apa-apa penjelasan tambahan yang kita boleh nak kaitkan atau rungkaikan berkait secara praktikal. Dan bahagian yang seterusnya, kita boleh masuk sikit sebab dia berkait dengan bahagian yang agak uh, crucial perbincangan ni, itu hadir palsu. Okay, hadir palsu. Hadir palsu, dia dah masuk kategori seterusnya, iaitu isu kritikan terhadap periwayat, bukan lagi isu gugurnya periwayat daripada sanat. Okay. Gugurnya periwayat daripada sanat, walaupun yang menyebabkan sanat tu gugur, salah periwayat juga. So, dia sebenarnya ada kaitan dengan kategori kedua ni. Tapi, dia asingkan supaya nampak macam zahirnya beza sikit. Faham tak? Sebab apa? Sebab bila sanat periwayat gugur, yang menggugurkan periwayat daripada sanat tu adalah periwayat juga. <laughs> okay. Bukan maksudnya dalam kitab tu tiba-tiba ada orang terpadam ke nama, tak. Jadi, yang macam isu tadi tadi kan? kan isu tadi isnat tadi tu yang kita nampak yang buat C hilang tadi tu siapa buat kerja A yang buat kerja so A buat kerja ni siapa detect so kat dekat dekat kategori seterusnya orang yang detect dia ni penipu dia ni ada masalah dia ni suka buat tadli, segala macam so kerja mengenal pasti masalah atau tidak seorang periwayat ni berlaku pada kategori kedua dan ni kerja part yang paling susah kita nak uh, Maknanya nak nampakkan dia dia macam seolah kalau sekalian kita ni ada kan kita ni macam dia kerja dia detect orang. Kau tahu dia ni penipu. Dia ni solat tak jaga, dia ni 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 ni. Kalau kita sama kita buat macam tu sama sekarang memang jadi mengumpatlah. Okey. Dan ada kadang-kadang dibenarkan kalau nak cerita macam tu dengan tujuan untuk orang berhati-hati dengan tujuan isu mahkamah seumpamanya. Okay, nak nak tegakkan aa, hukuman dan seumpamanya terpaksa lah ngumpat saja dia ni buat benda-benda ni sekian-sekian tapi dia kena tunjuk bukti dan apa semua tapi kalau sahaja, sahaja je maknanya sahaja je nak nak cakap orang tu jahat macam kau tak jahat <laughs> macam orang kau tak pernah tinggal solat ke apa ke ha, so tak boleh nak ha, cakap macam tu tapi ini pasal apa pasal nak, nak jaga agama jadi orang sebutkan benda-benda tu okay? hadis pal uh, bila disebutkan tentang isu kritikan terhadap periwayat kritikan terhadap periwayat dia akan tak lari daripada isu kritik dari sudut kritikan syaksiah dia okay. dan atau adalah tadi ataupun kritikan pada isu ingatan dia okay. isu credibility intellectual dia so uh, dan dan kemudian dia bahagikan banyak kategori Sampai kan ada yang isu pembohong, isu orang yang ditomah, dia bohong kat tempat lain tapi bukan bukan bohong dalam hadis. Or isu periwayat-periwayat yang buat dosa. Macam mana dia orang boleh berdosa tapi buat periwayat juga? Dia tak tak mana orang yang terlibat dengan bidah ah dan ter, uh, hati -hati periwayat yang majhul, okay, tak dikenali, nama ada. Ada student tapi cek-cek dia punya latar belakang dia orang tak jumpa. Siapa dia ni sebenarnya? So jadilah majhul. Okey dan pelbagai lagi. so isu hafalan pula, isu ada masalah hafalan, ada masalah pelupa, asyik buat silap. Okay, dan ada yang kes dah ada berlaku sesuatu, tiba-tiba masalah hafalan dia. Ada yang bergantung pada tulisan sahaja, bukan hafal. Hafal dari sudut, apa ni? Hafal dari sudut, maknanya ingatan semata-mata. Jadi bila buku terbakar pun semua, dia nak cuba riwayatkan hadis juga, jadi problem. So ni semua antara bentuk-bentuk dan banyak lagi. Dan bayangkan maknanya zaman tu semua ulama mengambil setiap butiran-butiran tu menyebabkan hadis-hadis jadi terkesan disebabkan apa yang orang lakukan. Okey. Pastu so, dia orang timbulkan persoalan kat sini. Macam tu banyaklah hadis sebenarnya okey tapi disebabkan dia orang problem. So macam ni kita nak check hadis tu sebenarnya okey ke tak. <laughs> kita rely kepada hadis-hadis yang diselamat disebabkan periuk-periuk yang okey sebab periuk-periuk yang okey pun bukan sikit bukan sikit okey apa bukti yang kita kita sebenarnya banyak uh, periuk-periuk yang okey ni kita maknanya kita dapat nikmat hasil daripada diorang orang orang yang okey ni kita dapat solat sekarang kita dapat dapat puasa kita dapat beramal kita dapat mengaji amalan-amalan yang kita buat sama ni ni semua daripada rujukan-rujukan yang sahih kalau tak tak solat kita sampai kesudah sebab tak tahu yang mana satu betul. Okay. Dia dah buat kerja tu dan kita dapat nikmat dia sekarang dalam keadaan dia dah lalu kerja-kerja susah ni. Okay. Tak dapat bayang lah. Saya macam kalau duduk kat zaman tu, boleh ke aku survive? Ke entah-entah aku jadi pemalsu hadis juga? <laughs> ke kita pun jadi periwayat yang tuan juga? Apa jaminan kita boleh jadi kalangan dia ni yang jaga hadis betul-betul sebab skema sangat-sangat detail. Okay, sangat berhati-hati. Seolah-olah macam setiap kelas pandang semua orang Tengok betul-betul dia ni buat kerja betul ke tak Dia ni ah, macam mana, dia ni macam mana Ada orang cakap dia ni problem pergi cek pula balik Sanggup berjalan jauh semata-mata nak dengar Kau cakap orang ambil daripada dia kan oh. Pergi Kelantan jalan kaki contohnya Maknanya semata-mata nak cek betul ke orang tu pernah sebut Benda-benda macam tu berlaku Itu yang orang buat Okey So ini isu penilaian-penilaian yang mana menyebabkan berlakunya kritikan terhadap periwayat dan sekarang bahagian yang awal mungkin kita sempat bincang uh, dia punya intro saja untuk isu hadis palsu. Okey. Secara istilah hadis palsu ni maksudnya apa? Apa apa yang direka kemudian disandarkan kepada Nabi. Okey, sama ada dalam bentuk perkataan, perbuatan, perakuan ataupun sifat. Okey. Ha. So dipanggil maudhu sebab maudhu asalnya maksudnya diletakkan. Jadi diletakkan sesuatu itu pada bukan orangnya. Okey, ditampal kepada bukan orang yang sepatutnya menyebutkannya. Okey, dan kenapa dia sebut juga hadis kalau sebenarnya bukan Nabi yang cakap? ada beberapa sebab. Salah satu ini sebab maksud hadis dari sudut bahasa adalah kata-kata. So walaupun dia orang lain kata tapi dia palsu sebabkan disandarkan kepada orang lain. Tapi dia kata-kata juga. Ataupun kedua dia panggil hadis juga sebab apa? Sebab dia ada dua syarat yang ada kat situ iaitu dia ada sanad dan ada matan. Tetap zahirnya hadis. Okey, secara zahir dia hadis juga. Okey, cuma bila cek dia tipu. Bila diperiksa baru kita tahu dia adalah maudhu' ah ataupun palsu. So, dari sudut kedudukan, inilah yang paling teruk sekali dalam semua-semua kategori hadis yang ditolak iaitu hadis palsu dan apakah hukum meriwayatkan hadis palsu boleh tak <tuh> la tahillu riwayatuhu aw dhikruhu li ahadin ali mahalahu illa ma ma bayani annahu mawdu' tak halal maknanya berdosa meriwayatkan atau menyebutkannya bagi sesiapa yang tahu bahawa ianya palsu bagi sesiapa, uh, sesiapa yang tahu ianya palsu melainkan kalau dia nak cerita juga dia bagi tahu hadis ini palsu maknanya tujuan cerita nak bagi tahu hadis ini palsu jadi buku-buku yang ada uh, himpun hadis palsu tu tak ada masalah sebab dia nak bagi tahu hadis ini palsu okey lima rawahu imam muslim marfuan sebagaimana direkodkan Nabi menyebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man haddatha anni bi hadithin jura annahu kadhibun fahuwa ahadul Siapa yang meriwayatkan atau menyampaikan daripada aku sebarang hadis yang dia tahu hadis tu tipu. Okey, maknanya dia sendiri pun penipu. Walaupun sebenarnya bukan dia yang reka hadis tu, tapi dia pergi sampaikan juga. Okay, dia sampaikan juga. Dan dia sampai tu pula dia tak bagi tahu hadis tu palsu. Okay. Jadi dia pun dituduh sebagai penipu. So dulu uh, dulu ada ada ketetapan sampai kan ada hukuman ataupun peraturan-peraturan untuk orang yang meriwayatkan hadis palsu. So kat sini probabilah dia pergi nukilkan laqad afta'a dadu min ra'imati bi ta'ziri man fa'ala zalik. Sebagian daripada ulama-ulama memfatwakan hukum ta'zir. Ta'zir mana selain daripada hudud, apa-apa hukuman yang diletakkan ketapannya oleh pemimpin sama ada penjara kena buang negeri ke kena kena pukul ke kena dan macam-macam lagi dan kes ini untuk orang yang mereka hadis palsu yang membuat hadis palsu so kat sini dinukilkan kata-kata Abdul Abdul Abbas Sarraj syahadtu au syahidtu Muhammad bin Ismail al-Bukhari aku pernah nampak Imam Bukhari atau aku menyaksikan dia apa yang berlaku kepada dia wa dufi'a ilaihi kitabun min Muhammad Ibn Karam Lepas tu ada orang bagi kat dia kitab hadis Ada dalam tu hadis-hadis Yang ditulis oleh Muhammad Ibn Karam okay. Dan orang tu tanya Yes an ahadis Tanya tentang hadis-hadis dalam ni Antaranya kat dalam tu ada Riwayat sebut Sufyan daripada Sufyan Daripada Zuhri Daripada Salim Daripada ayah dia Lepas tu matan dia bagi sebut Al-Iman Yazid Walayangkus Iman bertambah dan tidak berkurang Oh, Kita baca matan ni buat dia ya. Okay, iman tak bertambah dan tidak berkurang. So, Imam Bukhari pergi tulis kat belakang buku tu. okey, dia cakap siapa yang pergi riwayatkan hadis dalam buku ini wajib dipukul dan dipenjarakan. Okey, wajib dipukul dan dipenjarakan. So, dulu-dulu ada hukuman terhadap orang yang meriwayatkan hadis palsu. Okey, Now, of course, ni maknanya bergantung pada pemerintahan dan kesedaran dan seumpamanya. So uh, penulis ni kemudiannya membincangkan tentang jenis-jenis antara jenis umum hadis palsu. Sebab ada kes hadis palsu first orang pemalsu hadis tu kata tu kata-kata dia kemudian dia sandarkan kata-kata tu dia cakap nabi kata ataupun boleh jadi dia cakap sahabat kata ataupun dia cakap tabiin kata. Tapi sebenarnya kata-kata dia Okay. Ataupun kes kedua, kata-kata selain daripada Nabi, kata tabi'in, kata sahabat, lepas tu orang kata, Nabi kata. Orang kata, Nabi kata. Kita habis satu setengah. Eh? So, satu setengah ni kita stop salat. So, itu dua keadaan. Dua keadaan. okey Contoh kat sini, dia letakkan, aa, kat sini kalau baca contoh, best juga. Contoh apa yang direkakan sebenarnya bukan kata-kata Nabi atau sahabat atau tabi'in lepas tu dia orang sandang pada Nabi. Dia sebutkan law ahsana ahadukum dhannahu bihajarin la nafa'a. Okey, jadi kau ana makluk maqasir al-hasanah dan kita beberapa kita lain yang ada, ada palsu. So dia sebut apa? Dia orang cakap Nabi cakap kalau kau orang bersangka baik dengan batu, batu tu akan bagi manfaat kepada engkau. Okey, sangka baiklah dengan tiang ni. <laughs> okay. Tiang tu akan membantu untuk kita rasa selesa nak tidur contoh lah. So mana sangka baik dengan benda. Lepas tu dia kat sini, dia direka oleh para penyembah berhala. Okay. So dia orang buat berhala daripada batu. So sangka baik dengan batu tu nanti dapat manfaat. Okay. Study elok, gaji baik ke apa semua. So so tu yang kadang-kadang tak tahu lah. Ada kadang-kadang berlaku ada orang-orang suka kubu-kubu batu kan. Cakap apa batu ni bagus lah. Ha. isu aura, aura, aura kan. Sangka baik itu sebenarnya aura ni isu positivity positif dengan sesuatu tu, benda tu akan bagi manfaat pada dia. Asalnya benda ni lah. Okay. So hadis ni palsu. Okay. Dan, kemudian, secara ringkas saya ambil masa 10 minit berbaki ini, disebutkan kat sini, apa, macam mana boleh berlaku hadis palsu ni? Okay. Tiba-tiba je jadi, tiba-tiba orang nak palsu kat hadis. Kita pun pelik. Kenapa ada orang sanggup nak reka kata-kata atas nama Nabi? Kau tak pelik? Ha? Sebab dah biasa menipu <laughs> Ke macam mana? Ngabal bida'ah bida ah. Takkan semata-mata Terus bida'ah saja Okey Bida'ah tu pun Istilahnya ketimbul kemudian Maknanya kita bayangkan maksud, Maksudnya uh, Bila perbincangan Tentang Pemalsuan hadis ni Kita bayangkan Apa manfaat Yang diorang dapat Bila diorang reka Kata-kata nama Nabi Benda ni berlaku tak Macam sekarang Kalau kita Ada tak orang macam reka kata-kata yang tokoh-tokoh sekian tak sebut tapi kita cakap tokoh sekian sebut. Apa manfaat dia orang dapat? Nak, nak dapat manfaat. Nak nampak popular. Nak cakap dia student Sheikh tu ataupun nak nak jadikan benda tu viral. Okey. Kalau zaman-zaman moden makna zaman media sosial ni, makna sekarang ni uh, ada kata-kata hikmah contohnya Okay, guna Photoshop, tampar dekat ni, letak gambar ustaz sekian. Habis cerita, forward kan. Orang, orang percaya je. Okay, letak gambar ustaz ni, Habib tu, apa sahajah -sah, syekh ni, apa semua, tinggal kata-kata ni, -kata, viral. Okay, so itu yang berlaku dalam, dalam, so kita bayangkan kalau benda tu boleh berlaku sekarang, so kita tak pelik juga bila dulu lagi dah berlaku. Apatah lagi kalau kita nisbahkan kata-kata tersebut kepada orang-orang yang penting. Okay, nak menunjukkan supaya orang percaya apa yang kita sebut kata-kata ni. Sebab kalau kita yang cakap tak laku. Tak laku. Kita nak orang percaya kata-kata ni. So kita nisbahkan kepada orang-orang lain. Apatah lagi nisbahkan kepada sandaran kepada Nabi. Ha, Nabi sendiri cakap sekian, sekian, sekian. Bukan setakat letak matan tu sana pada Nabi. Siap reka pula sanat. Sanat pun pergi letak. Ambil lah sanat mana-mana yang sikoh-sikoh belaka. Ah, letak kat situ. Lagi orang akan nak cek sanat ni sambung ke tak apa semua. Syarat semua cukup dah. Ah, isunya matan dan lain -lain. Orang pun boleh detect. Orang tahu tu palsu. Okay. So antara perbincangan disebutkan. Ah, uh, permulaan. Uh, maknanya hampir hampir sepakat mana ulama-ulama dari sudut sejarah ulama-ulama sejarah mengatakan pemalsuan hadis mula berlaku selepas pembunuhan Osman okay, pembunuhan Osman bin Affan so maknanya awal-awal tu macam jarang sangat dengar begitu orang nak reka atau nama reka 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 kata-kata atau mencipta kata-kata di sandangan pada Nabi tapi lepas pembunuhan Osman tersebut bila umat Islam berpercah dan mula ada mana Allah uji Allah uji mereka ada kecenderungan-kecenderungan. Yang ni lagi sokong Ali, yang ni sokong Muawiyah, yang ni sokong sekian-sekian. Okey, menyebabkan ada orang yang mula menyebutkan perkataan-perkataan supaya nak tunjukkan dia orang betul, grup dia orang betul, pastu sandarkan kepada Nabi. Cakap Nabi cakap. Supaya orang percaya. Dan of course Zaman ni, dulu sampai sekarang, ada je orang-orang yang suka terima berita tak cek tak periksa. Okay. Kita pun susah kalau semua benda kat WhatsApp tu kita nak check satu-satu. <laughs> cara paling senang, forward je lah. Entah-entah <laughs> betul, kan okay, betul dapat pahala kan. Kalau tak betul, aku bukan sengaja. <laughs> Bukannya dia pakai kaedah check dulu baru-baru share. Dia cakap share dulu, dapat betul, fine. Pahala tak betul, sorry lah nak buat macam mana. <laughs> okay. So, itu kaedah yang silap lah. Sebenarnya asalnya ada periksa. Jadi kalau kita dah tak confirm, tak periksa, so kita abaikan. Bila tak abaikan, tak banyak kerja kita nak forward-forward kan. Okay. So, ini yang berlaku dulu, maknanya bila orang ni main reka-reka, tersebar. Dia orang kata-kata Nabi dan orang sebar. Okay. Tak cukup dengan tu juga, kita ada musuh-musuh Islam yang musuh-musuh dalam selimut kita katakan dan diorang orang pun terlibat untuk ha, ni antara cara mudah sebab apa? Sebab level-level orang Islam ni bukan semua berilmu, bukan semua faham. Jadi yang tak faham ni kita boleh kacau dia orang. Cara paling mudah nak kacau dia orang sebab dia orang tahu tokoh paling hebat adalah Nabi. Kita cakap adalah Nabi cakap habis cerita. Sebab tu kat sini uh, Prof Bulan dia bahagikan dua kategori utama Faktor-faktor menyebabkan pemalsuan hadis berlaku Okey, lima minit berbaki Dan Kira faktor-faktor ni Sebab akan banyak Kita sama siri ke enam <laughs> Okey So dia jadi apa? teaser sikit Jadi rasa nak datang siri ke enam pun kalau uh, Kalau dapat maklumat InsyaAllah kalau ada manfaat Daripada pembincangan ni kita cuba berhati-hati daripada terlibat dalam menyampaikan hadiah-hadiah palsu ataupun bacalah buku-buku himpunan-himpunan hadiah palsu tu kan tak kisahlah orang jawab ke orang buat apa ke dengan hadiah-hadiah palsu tu kita berhati-hati Okay saya rasa setakat tu saja ada apa nak tanya? eh oh lupa jam tu cepat kan jam ni lambat sikit ah, tak ada makna bagi masa sikit ada apa nak tanya ke lepas hadiah palsu ni banyak lagi tau Ha. Ini ni pincangan dia belum habis hadis palsu yang paling teruk so lepas ni ada hadis, -hadis mungkar hadis yang apa ni tertukar terbalik ke depan ke belakang lah hadis yang ditambah benda-benda yang tak ada asalnya so hadis uh, apa lagi banyaklah itu pun cerita pasal palsu ni dulu panjang Okey, sebab orang jadi timbulkan persoalan Okey, hadis palsu banyak oh faktor-faktor pun banyak Maksudnya so, orang buat apa dengan adik palsu tu So ada kerja-kerja yang diorang buat Ada usaha-usaha uh, Pencegahan Ada usaha-usaha untuk merawat Okay Dan Apa lagi uh, Apa lagi faktor-faktor yang mendorong Macam mana nak identify Macam nak kenal pasti sebenarnya Apa cara mudah Dan seumpamanya Lagi ada apa nak tanya Tak ada nak tanya kita start terus Betul tak ada? Tak ada yang tanya? Tak ada yang tanya? Tak ada, kita habis kat situ Kita berhenti di sini saja. Terima kasih banyak sudi hadir Semoga sedikit sebanyak usaha kita ni mendapat manfaat Dan kita rasa lebih menghargai usaha para ulama' dulu Untuk mengumpulkan hadis untuk kita Membahagikan status-statusnya Mengenal pasti yang mana okey, yang mana tak dan membantu untuk kita beramal dan menghayati sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته